Negeri Kelantan kaya dengan pelbagai jenis masakan tradisionalnya. Namun, makanan kegemaran rakyat Malaysia juga turut diminati oleh rakyat negeri ini. Sate terkenal dan sinonim dengan makanan rakyat Malaysia. Bagi yang meminati sate, anda boleh terus saja ke Restoran Sate Malaysia. Lokasinya di Pengkalan Cepa, Kota Baru, Kelantan. Sate Malaysia juga boleh dikunjungi di cawangannya di Pasir Tumbuh. Di Sate Malaysia, pelbagai jenis sate ada disediakan. Dari sate kambing hinggalah ke sate rusa. Beroperasi jam 6 petang hingga 12 malam. Dibuka setiap hari. Perjalanan dari Kota Baru hanyalah 20 minit sahaja. Istimewanya di Sate Malaysia ialah selain kuah kacangnya yang enak dan saiz daging satenya yang besar, terdapat juga kepingan roti bakar turut dihidangkan sekali. Terdapat 4 jenis sate yang disediakan, iaitu sate kambing. Pasti bau daging bakar kambing membuka selera anda. Sate ayam yang lembut dan segar ini cukup memuaskan. Sate daging yang panas dikenakan pula dengan kuah kacang yang lazat ini cukup berbaloi. Dan juga sate rusa, hidangan istimewa yang jarang boleh dinikmati. Oleh itu, pastikan anda merasai hidangan sate Malaysia yang disediakan. Pasti anda berpuas hati dengan keenakannya dan juga dengan harganya yang amat berpatutan. Walaupun sate adalah menu utama di restoran ini, namun terdapat juga hidangan lain yang disediakan. Antara menu tersebut adalah yang terlazat ialah mi udang special. USA. Nasi goreng special.
mie rebus. Mie kari. Ketiau lagna. Dan disediakan juga menu masakan barat, antaranya ialah chicken chop yang amat diminati pelanggan di restoran sate Malaysia. Restoran sate Malaysia di Pengkalan Cepa turut menyediakan ruang khas di tingkat atas restoran ini untuk tujuan tempahan bagi kerayaan serta jamuan makan malam untuk 100 orang pada satu masa. Tempat yang selesa dan istimewanya ialah pelanggan dapat menikmati angin malam kerana ianya tanpa berbumbung di tengah-tengah ruang khas ini. Oleh itu, apabila terasa mahu menikmati hidangan sate, silalah datang atau buat pesanan kepada Sate Malaysia. Anda pasti akan puas menikmati dan terus merindui Sate Malaysia.